pun tanya adakah kami ni akan dapat peluang untuk berbahas ataupun hari ni hari PAH dengan amno ya eh? eh, dalam parlimen ya eh? ha kerana masa tu dah panjang dah berucap ya eh? uh, ustaz hadi dah berucap setengah jam uh, yb uh, taki yudin pun dah dah berucap dah hampir sejam setengah ya eh? tak beri-beri peluang tak buka untuk berbahas ya eh? lalu ana bangon tanya eh, pada tan sri speaker ya eh? boleh tak bagi tahu ada tak peluang untuk kami berbahas ya itu pun jadi isu kita bangun nak tanya sama ada boleh berbahas pun habis dikutuk menentang RUU 355 tuan-tuan ya? dan -tuan, puan, -puan begitulah ya kami ni kami sokong usaha memperkasakan mahkamah syariah ya di sendiri pun bila saya bincang dengan YB Gobin dia kata dia terima. Mahkamah Syariah ni memang dalam sistem pemerintahan kita, dalam perlembagaan kita dah ada dah. Tak ada masalah. Kerajaan Pulau Pinang sekarang ni. Eh, Mahkamah Syariah dekat Pulau Pinang tu ada. Ya, yang gaji hakim dan sebagainya semua datang daripada Kerajaan Pulau Pinang. Eh, kerana memang di bawah jagaan Kerajaan Negeri. Ya, tak ada isu. Hanya yang menjadi isu bila nak memperkasakan mahkamah syariah ni, adakah memadai dengan kita hanya meningkatkan hukuman sahaja? Ya. Yeah. Tu yang jadi isu. Saya buat perumpamaan mudah lah ya. Yeah? Kalau ada orang datang kampung kita. Dia jumpa kita, dia nampak rumah kita kata kurang baik. Dia kata saya nak baiki rumah, nak jadi cantik percuma. Setuju tak setuju? Pasti kita setuju Ya? Tapi tiba-tiba bila kita datang, nengok-nengok dia nak buat, dia nak tukar bumbung kita je. Eh? Dia nak buat bumbung, yang rumah kita bumbung katakanlah bumbung yang tak berapa cantik, bumbung zinc tu. Dia nak letak bumbung genting. Cantik macam rumah ni punya. Eh? Ha. Lalu kita tanya dia, kenapa nak kata nak repair rumah? Kenapa tukar bumbung je? Oh, dia kata uh, rumah tu bumbung bumbung tu rumah lah. Eh? Gila ke awak eh? Rumah tu bumbung bumbung tu rumah lah. Samalah macam mahkamah. Dia kata nak perkasakan mahkamah. Tapi dia nak naikkan hukuman je. Kata eh kenapa nak tukar? Nak ha, kenapa nak naikkan hukuman je? Oh, dia kata uh, hukuman tu mahkamah, mahkamah tu hukuman lah. Eh mahkamah ni ada banyak ya dia institusi bukan institusi hukuman saja dia institusi keadilan ya cara perbicaraan dia ya cara pendakwaan dia cara pembelaan dia syarat persaksian dia ya peraturan-peraturan tentang bukti-bukti yang boleh diterima yang tak boleh diterima hakim-hakim dan sebagainya semua ni kena diperbaiki. Kena dipertingkatkan, kena dilatih, kena ditambah kemahiran. Bukan sekadar naikkan hukuman. Ya? Lalu ni lah bila kita nak bahas, kita nak bahas, kita nak supaya usul yang dibawa oleh YB Marang tu, diperbaiki. Ditambah baik. Lebih lengkap, lebih sempurna. Bukan untuk kita nak halang, bukan kita nak larang. Eh saya daripada dulu lagi bangun nak berbahas. Kerana nak beri komen, nak beri cadangan, penambahbaikan. Ya? Sebagai contoh. YB Taki, YB Kota Baru. Dalam dia punya ucapan pun dia cakap pasal gaji hakim yang rendah. Ya? Gaji hakim mahkamah syariah yang rendah, yang terlalu rendah dia sendiri sebut dalam ucapan dia tapi dalam usul dia tak ada ya yeah? dalam usul dia dia tak timbulkan isu perlu ditingkatkan gaji para hakim mahkamah syariah dalam ucapan dia ada mana usul dia tak lengkap tak sempurna kerana kalau kita nak adil kita nak perjalanan mahkamah itu berjalan dengan baik para hakim pun dia tak ter tak, tak tertekan dengan pendapatan yang rendah nak kena cari uh, apa ni uh, nak kena cari pendapatan sampingan ke apa ke ya kita nak supaya semua jalannya dengan baik biarlah usul itu lengkap dan sempurna ya satu lagi isu saya timbulkan iaitu hukuman kenapa hukuman kita kita nak had kepada rotan denda dan sebat. Ha. Ni kenapa ni? Nak alih kereta. Haji Hashim, Haji Hashim. Kereta Haji Hashim. Tuan Haji Hashim. Kereta halang jalan. Oh, ni macam ceramah biasa lah. Suruh alih kereta, alih kereta lah. Ha, ni hanya ha, <tuk umum> pukul 11.30 baru mula. Ya, eh, Tuan Haji Hashim. Kereta eh. Ha, lalu di antaranya saya tanya. Saya nak tanya lah. Eh, kalau diberi peluang bila bahas. Kenapa hadkan hukuman ni hanya kepada rotan? Hanya kepada denda dan penjara? Kenapa tak masuk dalam tu hukuman khidmat masyarakat? Ha, sebagai contoh, orang yang didapati bersalah tak pergi solat Jumaat, katakanlah tiga kali berturut-turut di masjid di karya dia. Ya? Ha, ini separuh, separuh negeri dia anggap sebagai satu kesalahan jenayah. Syariah eh? ha, Tak payah masuk penjara Tak payah tak payah beri denda Tak payah kena rotan Tambah dia beri satu perkhidmatan Satu bulan Dia kena jaga, kena cuci masjid ha, Apa salahnya? Ya? Eh? Kenapa kita nak kena ikut sistem yang Sistem macam mahkamah mas Kenapa? Mana datang yang 30 tahun penjara? Mana datang yang 100 ribu denda? Kita tiru mahkamah magistrat Kenapa kita nak tiru? Patutnya Islam tu kita boleh beri khidmat masyarakat apa? Mengajar anak-anak eh, sekolah, buat tuition percuma. Ya, pergi berkhidmat di rumah orang-orang tua. eh, beri berkhidmat kepada rumah anak yatim. Ya, sebagai hukuman. Apa salahnya? Kenapa tak masukkan dalam usul? Ya, lalu ni semua cadangan-cadangan yang bertujuan untuk melengkapkan dan lebih menyempurnakan lagi. Ya, Lalu apa yang kita cadangkan, Amanah pernah cadangkan dulu, usul kita mahkamah syariah, mahkamah syariah ni nak perkasakan, kita cadangkan tubuhkan satu jawatan kuasa khas pilihan parlimen yang terdiri daripada ahli-ahli parlimen tertentu, yang terdiri daripada hakim-hakim mahkamah syariah, ketua hakim mahkamah syariah setiap negeri, terdiri daripada alim ulama terdiri dengan oleh candiakawan ya dan duduk bersama dan bincang apa keperluan mahkamah syariah yang perlu kita perkasakan bersama ya kalau kita bincang bersama barulah kita faham tak payah kita buat satu usul lepas tu baru nak bincang ya ha inilah yang di antara benda-benda yang kita nak bahas tapi tak dapat peluang tuan-tuan dan puan-puan usul ni saya sebut tapi orang marahlah ya ha, tapi apa nak buat ya benda betul ya ha kalau benda betul kita cakap orang marah apa kita nak kata ya usul yang betul-betul serius yang kerajaan nak laksana dia paksa kita bahas sampai selesai sampai tahap selesai bahas sampai tahap undi walaupun pukul 5 pagi. Kenapa? Kerana nak lulus. Nak bahas, nak lulus. Bila bahas tu kita tanya menteri, kenapa buat macam ni? Kenapa perkataan ni digunakan? Kenapa tak guna perkataan ini? Kenapa syarat macam ni? Kenapa macam ni? Kenapa macam ni? Menteri sampai 5 pagi duk, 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 duk jawab. Yeah? Kenapa? Kerana dia serius, dia nak luluskan, dia nak laksana. Yang RUU 355 ni tuan-tuan, 4 -tuan. eh? petang, dia selalu sidang ni sampai 5.30, eh, paling kurang sampai 5.30, ni 4 petang dia dah berhenti. Tak beri bahas. Apa yang tercapai, tak ada benda yang tercapai. RUU tu tak diluluskan. Yang dapat apa? Dapat ceramah lah. Ha, yang pas, seronok sangat, dia dapat ceramah dalam dalam parlimen. Dia ceramah hampir dua jam. Lepas tu, tangguh. Tak bahas, tak undi. Tak tercapai apa-apa. Kan bila sidang yang akan datang, dia kena tunggu lagi. Kena tunggu. Biar urusan kerajaan semua dah habis. Lepas itu barulah kalau kerajaan benarkan, Tuan Speaker akan benarkan perbahasan usul yang dibawa oleh YB Marang dibuka untuk dibahas. Kalau dibenarkan. Sedangkan pimpinan barisan nasional dah sebut. Memang kita tak nak ianya dibahas. Ya? Yeah? Lalu apa yang berlaku? Ini rang undang-undang usul RUU main-main. Ya? Yeah? Apa yang nak dicapai? Nombor satu, pah hati. Dia seronok dia dapat ceramah. Yang barisan nasional, dia capai matlamat dia apa? Dia capai matlamat dia pecah dan laga-lagakan parti-parti pembangkang. Nombor satu. Nombor dua, dia jaga barisan nasional tak berpecah. Dia dengan MCA, dengan MIC, dengan gerakan dah bincang. Tu yang Menteri MIC Presiden MIC Yang Subramaniam kata Kabinet Kami semua dah bincang Kami dah setuju Biar pas bentang Biar pas syarab Tapi jangan bahas Kerana kalau dia benarkan bahas BN akan pecah Lalu apa dia buat Dia beri sekadar Supaya pembangkang berpecah Dan bergaduh duduk kapirkan semua orang lepas tu dia jaga perpaduan dia dia tak beri ianya dibuka untuk perbahasan kerana kalau buka untuk perbahasan MCA akan bangun, tolak, gerakan akan bangun, tolak, BN Sarawak akan bangun, tolak dia berpecah lalu dia elak itu dia bagi sekadar kita yang bertelagah itu yang dikatakan are you, you mind mind ya ha tuan-tuan dan puan-puan ya ni hakikat dia orang nak marah-marahlah ya tapi hakikat dia begitu tak ada apa yang tercapai ya nak tunggu sekali lagi sekarang ni kita semua